Hai. Hai, assalamualaikum. Saya Izwan. Saya Semi. Saya Faiz. Abang ni dia belajar bidang khas. Dia sini lah dulu. Kalau kita tengok cerita Pak Asif tu kan. Ukur badan diraju 2C. Jadi kita minta Amin jawab soalan dekat sikit. Okey. Ada udang di sebalik. Ada udang di sebalik. Batu. Batu pandai. Lagi? Air tenang jangan disangka tiada. Apa? Tiada apa? Okey. Tiada apa mana? Lagi lagi. Berat mata memandang. Berat lagi bahu. Bau apa? Bau kadang. Bau patah. Okey. Bagaimana acuan begitulah? Kudu-kudunya. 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 Belakang parang diasah lagi kan tajam. Ha betul. Bapa borek anaknya rintik. Ya. Bapa borek anaknya rintik. Borek. Biar lambat asalkan sampai. Bunga bukan sekuntum, kumbang bukan sayu. Di mana ada kemahuan, di situ ada highway. Kerana di mana ada kemahuan, di situ ada highway. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama. Nama. Hah? Nama. Ayat. Hidung tak mancung, pipi tak tembak. Sium. Sio. Ai, kau dia? Seperti kera mendapat mati. Okey lah, cikgu dia mana? Okey, sekian saja. Ya, sekian saja kami pada hari ini. Jumpa lagi. Bye, jangan lupa subscribe dan like, okey? Bye.